Salam sejahtera, salam Malaysia Madani, salam tekad perpaduan. Saya Riana Henry. Saya Elias Sakti. Saya Rina Komun. Di sini kami akan membincangkan tentang sebuah isu berkenaan negara India melarang ekspor beras yang boleh menyebabkan krisis inflasi meningkat. Pada pendapat anda, apakah yang cabaran yang boleh dikaitkan dengan isu yang kita bincangkan hari ini? Ya, kita pun sudah dengar tentang dia punya isu itu negara India melarang ekspor beras kalau negara mengakibatkan inflasi makanan. Selain daripada itu, krisis bekalan makanan dari peringkat tempatan dan global juga mungkin boleh berlaku. Ini disebabkan bermulanya isu ini. Sektor pertanian di India mengalami kemusnahan akibat bencana alam yaitu banjir, mengakibatkan pengeluaran beras di India itu semakin menurun, dan kerajaan juga berpendapat bahwa sekatan harus dilakukan bagi menjamin bekalan makanan beras di India itu dapat cover semua orang punya rakyat. Kerajaan tempatan di India lebih mementingkan rakyatnya daripada keuntungan daripada ekspor ekonomi ke luar negara. Ini menyebabkan beberapa negara di Asia seperti Malaysia, Thailand dan juga beberapa lagi yang mau import daripada India itu mengalami masalah bekalan di negara mereka. Dan juga ini tidak juga daripada Asia, tapi juga daripada negara lain seperti Benin dan Bengal yang lebih bergantung ekspor beras daripada India karena mereka juga kurang berkemampuan untuk mengeluarkan beras di negara mereka. Dan juga mereka berharap India juga boleh meneruskan ekspor ke negara mereka. Seperti kita tahu, negara India ini adalah pengekspor terbesar di dunia. Ya, jika larangan ekspor dilakukan, sudah tentu masalah bekalan global berasnya akan menurun. Di Malaysia juga kita dapat melihat Malaysia mengalami kekurangan beras akibat daripada kurangnya ekspor di India, menyebabkan inflasi makanan di India. Jadi persoalannya menjadi persoalan di mulut-mulut pengguna, kemanakah beras tempatan dan mengapa ada beras impor dengan harga yang mahal. Saya sebenarnya bersetuju dengan pendapat kamu, karena sekarang nih, kalau contoh di negara India sendiri, dia mengalami kekurangan dari aspek makanan, yaitu beras. Macam mana dia boleh ekspor, yaitu menghantar makanan tersebut ke negara lain, padahal negara dia sendiri pun tidak tertanggung. Macam mana? Betul kan? Ya, betul. Saya juga berpendapat dengan kalian berdua. Oke, jadi untuk pendapat saya, isu berkenaan negara India melarang ekspor beras ini boleh membawa kepada ketidakstabilan ekonomi. Ketidakstabilan ekonomi ini boleh berlaku disebabkan kebergantungan pada bekalan negara luar, yaitu India yang mengekspor. Sebagai contohnya, apabila India meningkat ekspor beras, maka berlaku lebihan permintaan, di mana permintaan beras melebihi penawaran beras. Jadi ini secara tidak langsungnya boleh membawa kepada peningkatan harga beras di negara pengimpor. Jadi ia juga boleh membawa kepada inflasi di global. Dan ini secara tidak langsungnya boleh melemahkan lagi pertumbuhan ekonomi negara. Bagaimana pula dengan pendapat kalian? Kamu dulu ke saya dulu? Kamu dulu. Saya dulu, oke. Kalau dari aspek pendapat saya, ya, sebab makin kurang bekalan barang. Contoh, kalau ada pun dia ekspor pergi luar negara, pastinya harga bahan mentah ataupun harga barang tersebut ataupun produk tersebut memang sangat mahal lah sebandingkan dengan harga. Makin kurang barang, makin tinggi harganya. Sebab permintaan telah melebihi penawaran yang telah disediakan di pasaran.
Itu bagi saya. Pada pendapat saya menegaskan bahwa ketidakstabilan ekonomi itu memang sudah tentu akan terjadi lah. Kita boleh tengok juga di Malaysia. Di Malaysia ni kita ada beras tempatan dan juga beras import. Tapi beras tempatan tu kurang untuk support semua rakyat yang mau menggunakan beras sebagai bekalan domestik mereka di perniagaan ataupun makan di rumah. Jadi ya, kita boleh lihat juga beras ekspor tu sudah kena sekat daripada India. Jadi barang yang tinggi, harga barang yang tinggi mengakibatkan security makanan juga terjejas kerana barang tempatan tu, beras tempatan tu pun kurang di dalam pasaran. Ya, itu saja. Saya setuju. Jadi kalau dari aspek saya, poin saya sendiri, saya lebih kepada bahagian politik negara. Contoh, poin saya lah ketegangan diplomatik di mana banyak negara dia mulai menekan New Delhi yaitu India untuk terus ataupun tetap meneruskan penghantaran ataupun pengeksportan beras ke negara-negara yang sangat memerlukan seperti Benin, Senegal, Guinea, Ivory Coast, Togo, dan Gorowa. Aku takut kalau negara lain juga dia akan mengenakan satu dipanggil retaliation. Kalau kita bahasa Melayu panggil pembalasan lah. Kalau mereka mengenakan satu prinsip ni, dia akan menyebabkan India sendiri sukar untuk mendapatkan untuk mendapatkan bahan-bahan mentah yang boleh diekspor oleh negara lain untuk masuk dalam negara India karena orang telah mengenakan sekatan ekspor atas negara mereka. Ini akan menyebabkan kesukaran yang besar lah bagi negara India untuk tumbuh semula menjadi negara yang lebih maju ke depan. Saya setuju dengan poin kamu sebentar tadi, di mana apabila India melarang ekspor dia ke negara yang seperti kamu sebut tadi, contohnya Benin, maka Benin juga boleh melakukan hal yang sama kepada India. Benin akan menghentikan ekspor barang dia kepada India. Ya. Okey. Ya, saya juga pun setuju dengan idea cabaran apabila India melarang ekspor ke negara-negara tertentu. Jadi, bagaimana? Kalian berdua mau kita berehat sebentar? Boleh? Boleh? Kita berehat seketika. Jumpa nanti. Jangan kemana-mana. Kembali bersama kami ke dalam perbincangan ini. Kali ini kami akan membawa kepada cara penyelesaian yang boleh dilaksanakan ke dalam isu ini. Jadi Rowena, ada daripada kamu? Oke. Untuk mengatasi masalah ini, cadangan yang boleh dilaksanakan ialah dengan melakukan rangsangan pertanian. Rangsangan pertanian ini bertujuan untuk meningkatkan produktiviti tanah pertanian, meningkatkan pendapatan petani dan juga memperkuatkan keselamatan bekalan makanan, food security. Usaha ini boleh dilakukan dengan meningkatkan penyelidikan dan pembangunan dalam pertanian R&D. Maksud saya yaitu R&D untuk menghasilkan teknologi pertanian baru, kaedah yang lebih baik dan variety tanaman yang lebih produktif. Itu saja dari saya. Bagaimana pula dengan Anda? Saya clear dengan yang tadi itu. Kalau daripada saya pula, saya sangat jelaslah dengan kau punya poin kerana macam melalui pertanian penerokaan macam kawasan pertanian yang baru, kita hasilkan beras kita sendiri untuk kita jual di macam negara-negara tempatan. Mungkin kalau penghasilan secara besar-besaran kita boleh ekspor ke luar negara. Ya. Poin saya. Okey, untuk cadangan solusi, saya rasa hubungan diplomatik patut adalah harus dilibatkan sebab ini berkaitan tentang ekspor dan import antara negara. Jadi yaitu untuk menyelesaikan kurangnya bekalan makanan ataupun beras daripada negara luar ni, yaitu boleh diselesaikan melalui hubungan diplomatik antara negara
satu perjanjian di mana negara Malaysia boleh memberi apa-apa bentuk sumbangan ekonomi kepada India, sebagai contoh duit ataupun teknologi kepada India, dan India juga mungkin boleh membenarkan ekspor ke Malaysia. Jadi dengan ekspor yang lebih rendah lah, itu sebagai pendapat saya. Jadi saya yakin melalui perundingan diplomatik ini boleh menjadikan penyelesaian kepada masalah isu ini. Sebagai contoh, negara yang dulu di Filipina pada tahun 2014, Filipina dan Vietnam. Perjanjian itu berlaku selama 2 tahun, di mana negara Filipina menginginkan beras daripada Vietnam. Dari perjanjian tersebut, ya berjaya. Filipina mendapat harga ekspor yang murah dan Vietnam mendapat sokongan ekonomi. Ya, terima kasih. Kalau dari aspek saya, satu penyelesaian yang boleh saya cadangkan, yakni saya khususkan kepada negara-negara yang terlibat lah, contohnya seperti Benin dan Senegal tu. Jadi saya rasa mereka boleh mengimport gandum selain daripada makanan ruji seperti beras. Kita sebenarnya yang ini boleh kita aplikasikan sebagai satu kaedah yang baru ataupun cara yang baru, yaitu mengimport gandum daripada negara Pakistan, Australia dan Argentina. Mungkin ini merupakan satu permulaan yang baru lah, di mana mungkin kita boleh gantikan kita punya makanan ruji daripada beras kepada gandum. Karena negara-negara seperti Timur Tengah dan Barat, mereka juga makanan utama mereka adalah gandum, bukannya beras. Jadi kalau nak menjadikan cara ini lebih efektif dan lebih terancang dan teratur, kerajaan sendiri perlu bertindak, kerajaan negara tersebut perlu bertindak untuk memulakan langkah. Lepas tu dia boleh mengeluarkan kempen-kempen, mungkin pemakanan gandum untuk kesihatan, tujuan kesihatan macam tu. Jadi yang ini akan mencetuskan satu perubahan yang baru ke dalam lapisan masyarakat ke masyarakat negara tersebut. Itu pendapat saya. Bagaimana dengan kalian? Saya jelas tentang ide solusi tersebut. Kalau menurut saya, ide yang bagus, di mana beras juga mempunyai khasiat yang sama dengan gandum. Ya, saya setuju dengan itu. Jadi saya rasa kita sudah sampai ke sesi pengakhiran perbincangan. Jadi untuk pengakhiran ini, Cik Rowena, ada apa kamu mau sampaikan? Untuk penutup dia, saya rasa ekspor India ke negara lain, apabila dia menghentikan ekspor dia ke negara lain akan mempunyai berbagai cabaran dan isu-isu yang akan berlaku terhadap negara-negara yang mengimpor daripada India. Maka beberapa cadangan untuk mengatasi masalah ini boleh dilakukan oleh negara India itu tersebut ataupun negara pengimpor itu. Jadi sekian, terima kasih. Semoga kita jumpa lagi di lain sesi.